Hai semua, dalam video kali ni kita akan buat charge Redmi Note 9S daripada 0% ke 100%. Sekarang ni dekat tangan saya Redmi Note 9S ni dah tak ada bateri langsung dan dia punya bateri sebesar 5020 mAh. Jom kita tengok video kali ni berapa lama charge dia ambil masa. Tapi apa pun, apa kata korang, tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni. Redmi Note 9S dia bagi charge sebesar 20 watt, tetapi phone Redmi Note 9S ni dia support 18 watt sahaja. And saya tak tahu kenapa dia bagi 20 watt punya charge. And dia bagi USB Type C. Jom kita tengok daripada 0% ke 100% berapa lama. Okey, full time untuk charge Redmi Note 9S ni daripada 0% ke 100% adalah 2 jam 2 minit. Memang paling cepat sebenarnya phone yang mempunyai fast charging 18 watt. Kalau dia bagi 10 watt, rasanya boleh kena tunggu 3 jam 30 minit baru nak settle charge dia daripada 0% ke 100%. So sampai sini je untuk video kali ni. Tapi apa pun, apa kata korang, tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni. Dan saya akan jumpa korang pada minggu hadapan dengan video yang lain.